Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketemu lagi di channel Cikgu Kasim. Dan kali ini dalam bab 2 pembangunan produk, 2.1 penghasilan produk, 2.1.3 merancang konsep elemen dan prinsip reka bentuk yang dipersetujui dalam bentuk lakaran. Okay, part yang pertama. Hari ini kita teruskan dengan bab yang masih lagi dalam bab 2. Okay. Dan hari ini kita akan tengok elemen reka bentuk. Okay. Dan untuk prinsip reka bentuk, kita akan sambung dalam part yang kedua. Okay. Dalam bab ni, yang pertama kita akan tengok iaitu konsep penghasilan idea. Okay. Konsep penghasilan idea ni dia terbahagi kepada dua, iaitu bentuk mengikut fungsi ataupun form follow function, dan yang kedua fungsi mengikut bentuk function follow form. Okey. Okey, jom kita tengok yang pertama, bentuk mengikut fungsi. Kita kena faham betul-betul maksud dia, iaitu mengikut fungsi. Okay, apa yang dimaksudkan dengan bentuk mengikut fungsi? Reka bentuk produk mengikut fungsi yang dikehendaki oleh pelanggan. Reka bentuk produk mesti memenuhi fungsi sepenuhnya. Jadi fokus utama untuk bentuk mengikut fungsi adalah fungsi. Iaitu fungsi produk tu, itu keutamaan kita. Keutamaan kita adalah fungsi produk. Okay, contoh macam ni. Kalau tengok ni, tengok ada penukul ataupun hammer. Okey. Fungsinya adalah untuk mengetuk paku, juga boleh digunakan fungsinya untuk mencabut paku. Jadi reka bentuk dia tu, design dia tu dicipta mengikut fungsi dia. Okey, boleh pegang, boleh ketuk paku, boleh cabut paku. Jadi keutamaannya adalah fungsi. Jadi di reka bentuk, di design supaya memenuhi fungsi yang kita nak tu, yang pelanggan nak tu, iaitu mengetuk paku dan mencabut paku. Itu maksudnya bentuk mengikut fungsi. Okay, yang kedua, fungsi mengikut bentuk. Reka bentuk akan mewujudkan fungsi bagi produk yang telah dihasilkan. Reka bentuk menentukan bagaimana produk akan berfungsi. Lazimnya produk mempunyai bentuk yang menarik. Jadi yang ini pula terbalik. Okay, keutamaan kita adalah design ataupun reka bentuk. Kita lebih fokus kepada reka bentuk, kemudian barulah fungsi. Maksudnya apa yang kita cipta itu, fokus utama kita adalah design. Okay, contoh, kalau tadi kita tengok penukul tadi. Okay, kita tengok satu lagi. Okay, ini juga penukul. Okay, tapi fokusnya lebih kepada design. Kemudian barulah tengok pada fungsi. Banyak lagi lah kalau tengok pada dalam buku teks pun ada contoh-contoh yang ditunjuk yang membezakan bentuk mengikut fungsi, fungsi mengikut bentuk. Jadi harap boleh jelas. Dan seterusnya kita masuk pada elemen reka bentuk. Jadi hari ini kita nak fokus kepada elemen reka bentuk. Sebenarnya kita dah pun belajar masa tingkatan 1 dan juga ada dalam pendidikan seni visual. Tapi kita ulang semula dalam bab 2 tingkatan 3 kerana elemen dan prinsip reka bentuk ini penting untuk penghasilan produk. Dan kita dalam tingkatan 3 kita akan hasilkan folio dan juga projek reka bentuk. Jadi projek itu mestilah ada elemen dan juga prinsip reka bentuk yang kita terapkan dalam reka bentuk kita. Okay, jadi kita kena faham dululah elemen dan juga prinsip reka bentuk supaya kita boleh nyatakan elemen apa yang kita guna dan prinsip apa yang kita guna dalam kita punya reka bentuk. Okay? Jadi bukan kita main suka-suka saja. Kita ada asas kenapa kita buat ni, kenapa kita buat ni, kenapa design kita macam ni. Sebab
ada elemen yang kita masukkan dan juga prinsip yang kita masukkan dalam reka bentuk kita. Okay, jadi kita tengok ada 8. Kita faham dulu betul-betul apa 8-8 elemen reka bentuk ni. Okey, yang pertama iaitu garisan. Garisan kantuman satu siri titik yang mempunyai panjang dan jarak. Okey. Ha, titik. Kalau titik tu kita cantum, kita buat banyak titik, okey, cantum titik tu, maka akan jadi satu garisan yang mempunyai panjang dan jarak. Kalau titik saja dia tak ada panjang, tak ada jarak, dia cuma satu titik. Tapi bila kita cantum, dia jadilah garisan. Okey. Unsur terpenting dalam aktiviti melakar, melukis dan juga menulis. Untuk menghasilkan rupa, bentuk, jalinan dan bayang. Jadi nombor satu adalah garisan. Garisan adalah asas lah. Jom kita tengok banyak jenis kan garisan ni. Cuma kita tak pergi banyak, kita tak tengok sahaja. Untuk kita faham bagaimana yang dikatakan elemen reka bentuk garisan. Nah, ini contoh jenis-jenis garisan ada macam-macam lah. Bergergaji kita tengok ni kan. Jadi satu reka bentuk. Buah kan. Tapi dia dalam ni semuanya dia menggunakan garisan semata-mata. Okay, dia menggabungkan garisan sahaja dah menghasilkan satu lukisan. Okay, ataupun lakaran. Tengok tu ada banyak garisan selari, garisan berjalur, garisan berpusar, garisan bersilang, okay, garisan bulatan, garisan ombak, garisan lingkaran. Okay, ada banyak jenis garisan. Okey, yang kedua, elemen yang kedua iaitu elemen warna. Warna pun sama juga penting. Kesan pembalikan cahaya ke atas sesuatu objek. Terbahagi kepada tiga kumpulan iaitu prima, sekunder dan juga tertiar. Boleh juga dikategorikan kepada warna panas dan sejuk. Cool and warm. Okey, jom kita tengok. Kita tengok kalau yang sebelah kanan tu, itu kategori tiga warna tu lah. Kalau tengok yang tengah ni, okay, yang tengah ni adalah premier. Tiga warna utama. Tiga saja. Okay. Dan apabila cantum warna utama ni, contoh sini merah campur dengan biru, jadilah warna sekunder, iaitu warna ungu. Sama juga merah campur kuning, jadilah hingga. Kuning campur biru jadi hijau. Jadi yang selepas dicantumkan warna premier ataupun warna utama ni, maka jadilah warna sekunder. Dan kemudian dipecahkan kepada tertiar. Okay. Dan warm and cool ni ataupun sejuk dan panas, kita boleh nampak lah. Warna yang biru adalah warna sejuk kan, warna ice. Okay. Warm adalah warna api, itu warna oranye ataupun merah. Warna yang panas. Kalau dalam fotografi, okay, dia ada, kita panggil temperature. White balance. Dalam white balance kita ada temperature. Jadi kalau kita boleh kontrol lah. Kelvin. Lebih panas, lebih tinggi Kelvin, lebih panas. Lebih rendah Kelvin, lebih sejuk. Okay. Warna. Kemudian kita tengok pula elemen yang ketiga, iaitu bentuk. Okay, bentuk iaitu objek yang mempunyai ruang isi padu dan mempunyai lebih daripada satu permukaan. Okay, lebih daripada satu permukaan. Bentuk yang kelihatan 3D dinamakan bentuk ilusi. Ini bentuk. Ini biasalah. Daripada satu permukaan. Ini kita panggil bentuk. Lebih daripada satu permukaan. Yang keempat, kita ada rupa. Dibentuk apabila hujung garisan bertemu dengan permukaannya. Ruang yang dikelilingi oleh garisan. Rupa adalah ruang yang dikelilingi oleh garisan. Merujuk kepada elemen dalam bentuk 2D dan mempunyai luas. Dia berbeza sikit dengan ruang tadi. Ni. Rupa. Dia fokus. Dia kata apa-apa je lah yang bentuk 2 dimensi. Kemudian elemen yang kelima, kita ada nilai. Nilai ialah kesan terang atau gelap sesuatu rona atau warna. Ni nilai. Kalau kita tengok sini, okey, sebelah sini warna yang lebih gelap, kemudian cerah. Nilai ni pun kita boleh guna banyaklah.
dalam terutamanya untuk kita nak hasilkan lakaran bayang, okey, kita boleh gunakan nilai. Kemudian ruang. Okey, ruang ialah kawasan kosong yang dikelilingi oleh elemen garisan. Ruang nyata ialah ruang antara dua objek dan atau rongga dalam sesuatu objek. Okay, ruang nyata ni ruang yang contoh macam di bilik, okey, ataupun realiti lah, yang realiti ya. Ni contoh ruang dalam reka bentuk grafik. Kita tengok penggunaan ruang. Dia menggunakan ruang yang ada ruang yang banyak, ini ruang yang sempit. Okey, jadi ruang ni juga memainkan peranan dalam reka bentuk. Okey, yang ketujuh iaitu tekstur merupakan teknik memberikan impak terhadap orang yang melihat sesuatu permukaan. Impak juga boleh dirasai melalui sentuhan seperti kasar, lincin, halus, kesat dan lain-lain. Okey. Ini adalah contoh tekstur. Tekstur ni macam mana dia permukaan lah, biasanya permukaan dan kita nampak pun kita boleh nampak dan sentuh pun boleh sentuh. Contoh kalau kata kita buat reka bentuk produk, okay, kita boleh gunakan tekstur-tekstur tertentu supaya reka bentuk tu lebih menarik. Contoh kita guna permukaan kayu, kita masih kekalkan tekstur. Tekstur ni ada dua lah, satu rupa dan satu lagi kita boleh rasa dengan sentuhan. Okey, jadi yang ini salah satu elemen dalam reka bentuk. Okay, dan yang terakhir kita ada size. Size ni mudah lah. Size ialah ukuran atau dimensi bagi sesuatu objek. Size ni mudah. Ada apa? Ada kecil, kita ada. Tak. Dan size ni memainkan peranan juga dalam reka bentuk. Bukan kata size ni adalah size biasa aja. Tak. Contoh saya tengok ke bawah tu. You will read this before you read this. Nampak tak? Bukan nak kata dalam reka bentuk produk saja, dalam reka bentuk grafik juga memainkan peranan. Yang besar kita akan baca dulu berbanding yang kecil. Jadi itu sahaja untuk bab 2.1.3, part yang pertama, iaitu kita melihat pada elemen reka bentuk. Jadi kita akan jumpa lagi dalam part yang kedua, iaitu prinsip reka bentuk. Okey, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan like video ini. Assalamualaikum. Bye-bye. Thank you.